nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini, Muhyiddin rujuk pemecatan UMNO ketika bantah undang-undang lompat parti kata LOG. Berita daripada biharian.com.my 14 November 2023. Berita penuh, Subang Jaya. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah punca empat ahli parlimen hilang kelayakan sekiranya mereka dipecat parti itu, dedah Setiausaha Agung DAP Antin Lilok pada hari ini. Ia berikutan Tan Sri Muhyiddin Mat Yassin membantah klausa undang-undang berkaitan lompat parti sambil merujuk kepada keahliannya yang dipecat daripada UMNO. Beliau dipecat daripada UMNO kerana beliau kata beliau lawan UMNO dan One Malaysia Development Berhad, One MDB. Beliau, Muhyiddin kata, tidak adil perlu mengosongkan kerusi disebabkan dipecat daripada parti. Katanya selepas merasmikan program Women Safety in Transit and Transport Industry di Sunway Resort Hotel hari ini. Lok yang juga Menteri Pengangkutan berkata, mesej ahli Parlimen Pago itu disampaikan oleh Setiausaha Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin ketika perbincangan merangka undang-undang lompat parti iaitu Akta Perlembagaan Pindaan No. 3 2022 Akta A1663 yang melarang ahli Dewan Rakyat bertukar parti pada tahun lalu. Untuk rekod, Muhyiddin dipecat daripada UMNO pada 2016 selepas percubaan memberontak terhadap Perdana Menteri kepada ketika itu, Datuk Seri Najib Tun Razak berhubung skandal One MDB. Bersatu menuntut supaya undang-undang anti lompat parti itu dipindah susulan tindakan empat ahli parlimennya yang telah berpaling tadah dan menyatakan sokongan kepada pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Empat ahli parlimen Perikatan Nasional dari Bersatu itu ialah Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dari Kuala Kangsar, Datuk Suhaili Abdul Rahman daripada Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim, Gua Musang dan Zahari Kecik dari Zeljeli. Bagaimanapun, memandangkan keempat-empat tidak meninggalkan Bersatu, undang-undang lompat parti tidak terpakai dan mereka tidak perlu dikehendaki untuk mengisikan kerusi masing-masing, mengosongkan kerusi masing-masing. Undang-undang berkaitan perkara itu hanya terpakai kepada ahli parlimen yang keluar daripada parti atau menyertai parti lain dengan perlindungan jelas bagi wakil rakyat yang dipecat daripada mereka. Denyut tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Mungkinkah Muhyiddin akan meninggalkan PAS bersama dengan Bersatu? Mungkinkah Muhyiddin Mat Yassin akan meninggalkan PAS, membawa keluar Bersatu, meninggalkan PAS? Mungkinkah akan berlaku? Apa tidaknya? Kalau tiba-tiba Najib bergabung dengan Muhyiddin, kerana itu yang disuarakan oleh penyokong-penyokong Muhyiddin, penyokong bosku mahu melihat ada lembaran baru kerjasama di antara Muhyiddin dan juga Najib Razak. Tetapi masalahnya seperti yang telah diucap-ucap, diratib-ratib berkali-kali oleh Presiden PAS Tan Sri Hadiawang, Tok Guru Hadiawang, Datuk Sri Hadiawang agaknya. Saya pun tidak berapa ingat pangkat dia, gelaran dia. Tapi yang penting Tok Guru Hadiawang lah. Tok Guru Hadiawang, dia kata
tak boleh bersama dengan orang yang tak suci. Susah kalau ada penjenayah, bekas penjenayah dan sebagainya. Kalaulah bersatu, kalaulah betul Najib bergabung dengan Mahyadin Mak Yasin bersatu semula, pastinya seperti yang diucap oleh Hadi Awang, dia tak akan dapat terima Najib, tak akan dapat terima bekas penjenayah, tak akan dapat terima penjenayah. Makna kata hanya ada satu harapan, yaitu kemungkinan bersatu terpaksa meninggalkan PAS, terpaksa keluar dari Perikatan Nasional, berdiri sendiri untuk dapat kerjasama dengan Najib Razak kalau memang betul mereka mau bekerjasama. Jadi terbubarlah Perikatan Nasional seperti Muafakat Nasional dulu, kalau itu berlaku. Di mana Muafakat Nasional dulu ialah di antara UMNO dan juga PAS, tapi akhirnya bubar. Bubar kerjasama Muafakat Nasional di antara PAS dan UMNO. Tapi Muafakat Nasional masih ada sekarang, bergerak sebagai NGO. Kalau saya tidak silap, ada orang-orang besar UMNO di sana dulu, bekas orang-orang besar UMNO, dan juga ada Zuraida Kamarudin kalau saya tidak silap dalam itu. Jadi apakah akan berlakunya, kita akan nampak nanti apakah akan betul berlaku bersatu akan meninggalkan PAS. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ditambah pula dalam bersatu sekarang sudah banyak yang sudah pun didakwa di mahkamah. Jadi ini pun mungkin akan juga penyebab Tok Guru Hadi Awang akan muhasabah diri semula untuk melihat kata-katanya, berpegang kepada prinsipnya, yaitu tak ada bakal penjenayah atau banduan di dalam Perikatan Nasional. Nah, kalau tiba-tiba ada yang kena penjara, macam mana? Adakah Tok Guru Hadi Awang sanggup untuk menjilat ludahnya sendiri, atau beliau akan betul-betul berpegang kepada prinsip yang sudah dia sebutkan itu? Oke, seterusnya mungkin juga ini satu peluang untuk Muhyiddin mengelakkan dirinya bekerja sama semula dengan Mahathir. Lagi pula Mahathir tak boleh bekerjasama dengan Najib Razak. Masih ingat lagi ketika kempen pilihan raya dulu, ketika Barisan Nasional tumbang kepada Pakatan Harapan, Mahathir berkempen dan berjanji kalau dia jadi Perdana Menteri, perkara pertama yang dia akan buat, dia akan pastikan Najib masuk penjara. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan, pastinya Najib dan Mahathir tak akan boleh duduk sebumbung. Kecualilah berlaku keajaiban seperti Dato' Sri Anwar Ibrahim dan Mahathir. Tetapi pada hemat saya, tidak mungkin Mahathir boleh terima Najib. Kerana itu, kalau memang betul bersatu bekerjasama, Muhyiddin bekerjasama dengan Najib Razak, saya fikir kemungkinan yang agak besar untuk bersatu terpaksa tinggalkan PAS. Bersatu terpaksa tinggalkan PAS untuk mengelak Najib nanti bergaduh dengan Mahathir, untuk mengelak daripada Tok Guru Hadi Awang terjilat ludah sendiri.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, satu perkara yang amat jelas sekarang di politik moden negara Malaysia ialah segala sesuatu boleh jadi kenyataan. Semua perkara yang mustahil, tak ada lagi mustahil dalam politik Malaysia sekarang. Segala-galanya boleh mungkin. Segala-galanya mungkin di politik negara Malaysia sekarang. Satu lagi yang selalu berlaku di dalam politik moden negara Malaysia ialah kabar angin selalu menjadi kenyataan. Kabar angin selalu menjadi kenyataan. Semakin ramai orang menafi, nafi, akhirnya semakin cepat dia jadi kenyataan. Itulah yang terjadi di politik moden negara Malaysia sekarang. Ramainya, banyaknya sudah kabar angin yang betul-betul jadi kenyataan. Dinafi, tidak. Akhirnya betul-betul jadi kenyataan. Jadi ini belum kabar angin, ini bukan kabar angin. Ini hanyalah satu pendapat daripada penyokong bosku supaya dapat bergabung Muhyiddin dan Najib Tun Razak. Tapi itulah saya fikir, kalau terjadinya kerjasama di antara Muhyiddin dan Najib, akan ada berlaku perubahan besar dalam Perikatan Nasional. Denyut Nadi Suara Rakyat, bergembali channel ini. Bye-bye.